aku cakap kita tengok pada reaksi fan daripada kita punya media sosial semua kan. Ramai yang apa apa sokong minta supaya coach stay terus membimbing dengan tu. Bagi saya, saya sebelum untuk tahun ni pun saya terharulah dengan sokongan fan terhadap saya kerana saya kekal di sini pun tahun ni pun atas permintaan dari fan, desakan dari fan kerana situasi untuk season lepas, season ni pun situasi yang sama juga berlaku. Jadi atas moral support daripada fan lah, sokongan untuk fan. Jadi saya apa, saya tahu apa buat masa ni saya banyaklah saya perlu pertimbangkan, fikirkan. Tapi sejujurnya memang saya kan saya sayangkan pemain saya. Saya rasa saya kita telah develop tu ni 3 tahun untuk ke tahun ni. Kita rasa kita tengok daripada segi improvement dan daripada saya membawa tim ni ke Asia. Of course lah sebagai coach, saya untuk pengalaman saya, saya ke depan, saya untuk ke Asia merasa isu sana di Asia. Tetapi yalah, maksudnya yang tu termasuk dalam kata faktor-faktor untuk pertimbangan. Yalah, lah, maknanya saya apa, cinta saya terhadap TFC ni lah, kepada pemain, kepada penyokong. Jadi apa pun boleh, macam-macam boleh jadi lah. Jadi kita, saya pun tak boleh nak berjawab sekarang. Saya kena berbincang dengan pengurusan dulu. So kena memikirkan apa yang penting sekarang ni. Saya rekap pertama untuk masyarakat lah, untuk pertemuan rapahan ni, untuk rakyat kesukaan akhir tu dah sasaran kita.